welcome to my YouTube channel Arms. Ha, kali ni kita nak buat. Korang ada tak puas hati tak dengan lelaki? Ada. Ada tak tak puas hati? Ada. Okay, so saya nak cakap lah. Korang turn off dengan lelaki yang macam mana? Korang spill sikit nak tahu lah. Turn off dengan lelaki yang cakap apa ni, kejap lagi kita pergi makan ke Spentai. Tahu-tahu tak jadi sebab ada urusan lain. Memang aku turn off. Contohnya macam sekarang. Cemat lah. Ha. Last minute tu lah. Ya, last minute. Potahir lah. Turn off dengan lelaki. Makan, lepas tu tinggal dia orang punya cawan kat situ. Lepas minum lepas tu letak kat situ je. Aku turn off gila. Betul. Selalu macam tu. Lepas tu tanya, tak tahu. Lelaki kembal lah. Betul. Oh, lepas ni kita kena tak sistem kat semua tempat supaya kita boleh ada bukti yang dia tu salah. Tapi janganlah sebab kadang kau sama gak selit tu. Wawa memang pemalas. Bukan tak aku selit seluar pasal aku ni nampak Andi. Tu tak yahlah. Saya tak puas hati kalau lelaki tu menipu. Menipu? Ya. Yeah. Sebab tapi lelaki ni memang selalu menipu. Apa yang itu kan? Benda tu dah benda normal bagi dia orang. Itu hakikat lelaki semua sama, tapi lelaki tak boleh terima hakikat. Kan? Tak, sini satu-satu jap. Turn off dengan lelaki yang dah gantoi baru nak jujur. Betul. Saya turn off dengan lelaki kalau kita merajuk dia tak nak pujuk. Dia buat tak tahu. Kalau buat tak tahu macam mana? Apa yang alasan dia tak nak gaduh sebenarnya kan? Betul. Jadi aku merajuk dia tak tahu. Kan dia rasa benda tu kan? Kau tak berhati dengan lelaki macam mana? Aku tak berhati dengan lelaki yang suka mengata kat perempuan tapi dia sendiri pun tak betul. Betul. Aku tak mengata kat kau ke? Cakap ni. Tak adalah dekat kawan kita. Luna tak suka lelaki yang muka haut tapi suka test makan. Ni. Sana tu. I suka lah kat you. Lepas tu yang ni, I suka lah kat you. Oh, you ni cantik lah. Lalunya orang tak handsome ni perangai tak betul. Tapi kalau muka handsome test makan macam mana? Tak apa. Selalunya muka tak handsome dia suka kertas makan. Lepas tu Nuna tak suka lelaki yang curang, yang banyak perempuan. Lepas tu suka menipu. Lepas tu bila kita merajuk dia tak pujuk balik. Lepas tu Lepas tu saya turn off dengan lelaki kalau kita salah, kalau kita nampak kesalahan kita marah kat dia. Lepas tu dia salahkan kita balik. Ego. Yeah. Aku tak suka lelaki yang kuat melayan. Awi tak suka lelaki yang bajet-bajet kaya suka cerita kat perempuan. Oh, aku kat rumah ada berada. Boy, perempuan tak pandang, boy. Korang pernah tak dekat situasi ni? Macam kat TikTok kan, dia record. Dia light-light. Lepas tu alasan dia nak save lagu je. Benar kan? Tak suka lelaki yang acah-acah kaya. Sabar. Saya ada 5 kereta Ferrari padahal lori je. Lori pun saya apa? Betul, aku ada pengalaman. Lori tu kereta 4 tayar, kau bersyukur. Kau ada buat kereta sorong? 3 tayar. Okey. Saya tak suka lagi satu lah lelaki bila kita nak dia ada dengan kita tapi macam ada je alasan ni. Contohlah macam kita cakap kat dia, you teman saya ni kejap boleh tak? Nanti dia akan cakap, tak nak lah aku nak pergi kat situ dulu lah. Kau pergi sorang-sorang macam tu lah. Aku nak kau ada dengan aku tapi kau tak nak ada dengan aku. Okay, aku tak suka lelaki yang suka mengharapkan perempuan je. Semua benda nak suruh harapkan perempuan, faham tak? Okay, saya tak tahu ke dia tu tanggungjawab dia. Kau tak nanti belajar ke? Betul lah. Sabar. Okay, saya pula. Saya tak suka lelaki kalau saya tengah makan, lepas tu dia sibuk nak makan kita. Why are you running? What? Jatuh. Oh my god. Bukan aku, bukan lelaki aku. Siapa? Lelaki orang. Baru lelaki ni ada. Saya tak tahu, saya cakap je lah. Makanan kita cakap. Makanan. Saya kata makanan. Sama.
aku turn off dengan lelaki yang contoh kita baru first time meet tau. Kita first time meet, lepas tu kita keluar dia try ikut style kita. Contohnya dia bawa kita pergi tempat yang macam tempat makan yang macam mahal sikit lah. Kau faham tak? Dia macam terlalu ikut kita punya style. Padahal kita okey je bagaimana mana-mana, tapi dia terlalu tahu nak cakap macam mana. Yelah tak okey lah dia. Yelah tapi dia tak adalah macam financial dia okey sangat. Faham tak? Dia macam terlalu nak try hard. Aku tak suka. Try hard sangat. Macam tak nak tunjuk diri dia biasa. Saya tak suka lelaki yang bila dia dengan kawan-kawan dia, dia tunjuk yang dia tu macam gila-gila, sedangkan dia tu biasa je perangai dia. Tapi bila dengan kawan-kawan dia, dia macam aku boleh ni. Gebang lah. Aku turn off dengan lelaki. Contoh kan aku tengah angkat barang, lepas tu dia tengok je, lepas tu tak tolong. Aku turn off dia. Ya, yeah, seriously. Tiba betul. Memang dia tengok je. Kau lelaki ke perempuan? Tak ada tau eh. Saya tak suka lelaki yang acah-cabaran. Acah kuat lah kan. Kalau kajam kena lagi. Wawa senyap. Takkan satu je. Takkanlah gaduh sebab tu je. Wawa gaduh tadi. Sampai sekarang tak ada mic. Turn off. Saya tak suka lelaki yang macam dia. Macam nak cakap. Okay, dia macam dia cakap kalau kita gaduh, settle baik-baik, nanti selepas ni boleh approve lah, dia kata kan. Tapi tak approve pun. Aja. Improve. Improve. Sama. Approve bukti. Lah. Bukan improve. Sama je. Baik tak payah cakap. Tak suka lelaki yang you tahun depan I janji I nak kahwin dengan you, tapi tak jumpa mak ayah kita. Tak jumpa lagi mak ayah. Lepas tu tak belikan cincin ke. Boros. You dia selalu boros ah. Dia suka beli benda tapi dia tak guna. Dia tak gunakan benda tu. Apa tu? Tak kisahlah, aku bagi tahu lah. Kenapa lah benda tu tapi dia tak buat juga. Kenapa? Saya tak suka lelaki yang bila dia tahu kita ni boleh drive, dia tak ada usaha langsung nak drive. Dia mengharapkan kita saja yang boleh drive. Tapi saya bersyukur lah saya jumpa lelaki yang Okeylah. Lelaki mana? Tak suka lelaki yang tak pandai ambil hati mak saya. Sebab if dia nak ambil hati saya, dia kena ambil hati mak saya dulu yang penting. Apa yang korang cakap ni, korang turn off semua kan? Tapi korang terpaksa hadap dia. Korang turn off dengan lelaki macam tu. Tapi korang dia still sebab saya Love. So korang okay je. Kalau dah cinta dia dah sayang tu, dia buta. Dia tak nampak yang lelaki. So bila korang akan nak lepaskan diri daripada orang yang korang turn off tu? Tapi korang sayang kat dia. Korang macam korang apa? Baikilah selotok. Korang tak baiki? Mampus lah dia. Jodoh aku kat orang lain. Okeylah. So korang, ini saja konten saya. So kita dah spill semua benda yang kita tak puas hati. Konten je. Saya pun random je. So Jenno ni fikir. Saya random je ni. Ni je konten saya. Kalau korang suka, jangan lupa untuk like, subscribe and share. Comment sikit korang turn off dengan lelaki macam mana pula. Bye.